السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin muslimat sahabat pendengar ikim yang dirahmati Allah marilah sama-sama kita rafa'kan kesyukuran kadrat Allah di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kita berada pada ayat yang ke-16 daripada surat al an'am. Allah berfirman. "A'udhu <-tuh> billahi minasyaitonir rajim man yasraf anhu yawma idhin faqad rahimah wadhalikal fawzul mubin yang bermaksud sesiapa yang dijauhkan azab daripadanya pada hari itu maka sesungguhnya Allah telah memberi rahmat kepadanya dan itulah kejayaan yang jelas nyata muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Allah menjelaskan dalam ayat ini betapa kejayaan dan keselamatan daripada azab Allah pada hari kiamat merupakan suatu kurniaan yang tidak ada tolok bandingnya maka Allah berfirman may yusraf anhu yawma idhim faqad rahimah wadhalik alfawzul mubin bermaksud sesiapa yang Allah jauhkan ia daripada azab pada hari tersebut iaitu pada hari kiamat maka ia termasuk di dalam golongan yang dilimpahkan ke atasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi demikian itu merupakan suatu kejayaan yang tidak ada kejayaan lain yang setanding dengannya. Maka jelas kepada kita betapa sesiapa yang nanti di hari kiamat terselamat ia daripada neraka Allah, terselamat daripada azab Allah Subhanahu wa taala maka ketahuilah bahawa ia merupakan rahmat yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala dan ia merupakan suatu kejayaan yang besar yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya dalam ayat ini terdapat qiraat atau wajah qiraat pada perkataan yusraf sama ada mai yusraf ataupun mai yasrif kedua-duanya merujuk kepada Allah subhanahu wa taala bermaksud tidak ada yang boleh menyelamatkan manusia daripada azab, daripada bencana pada hari kiamat melainkan Allah subhanahu wa taala yang ketika itu melimpahkan rahmatnya yang luas, yang hebat kepada hamba itu, hambaNya itu dan mengurniakannya kepada dan mengurniakan kepada satu kejayaan yang tidak ada tolok bandingnya Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala. Kita dapati dalam ayat ini dan ayat-ayat sebelumnya terdapat iaitu kelima-lima ayat ayat ini dan empat ayat sebelumnya. Kita dapati Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kalimah qul katakanlah bermaksud katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebanyak lima kali dan ia merupakan suatu uslub atau satu gaya bahasa al-Quran yang dipanggil sebagai Indari talqini Indari talqini Bermaksud Ia merupakan suatu uh, Perintah Allah berbentuk amaran Yang Allah sendiri Inginkan bagi dia sampaikan Dalam bentuk yang diingini Allah subhanahu wa ta'ala Dan ia merupakan suatu Gaya bahasa yang banyak digunakan Di dalam surah ini Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Mentalqinkan kita kata menyampaikan sendiri secara secara terus bermaksud memberitahu apakah kata-kata yang wajar disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada golongan musyrikin iaitu berbentuk hujah-hujah dalil-dalil bukti-bukti keterangan-keterangan yang mampu menggoncangkan golongan musyrikin dan mampu untuk meruntuhkan segala kesyirikan yang mereka lakukan. Maka selain itu juga ia menjadi suatu ibrah dan pengajaran kepada kita tentang salah satu kaedah kesenian dalam berdakwah yang perlu atau diperlukan oleh para pendakwah iaitu hendaklah mempunyai kepelbagaian dalam uslub kepelbagaian dalam kaedah dan cara berdakwah kerana jika Seorang dai itu hanya mempunyai satu cara semata-mata dalam berhadapan dalam berhujah dengan musuh maka ia akan membawa kepada ke, kepada kejemuan atau kebosanan terhadap para mad'u atau orang yang kita seru itu maka al-Quran telah mencontohkan kepada kita kepelbagaian uslub kepelbagaian kaedah gaya bahasa dan ia merupakan suatu kesenian dakwah yang perlu di digapai atau perlu ada pada para pendawah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita lihat ayat seterusnya iaitu ayat yang ke-17 daripada surah Al-An'am ini. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in yamsaska Allahu bi darrin fala kashifa lahu وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ Yang bermaksud, dan jika Allah mengenakan, yakni menimpakan engkau dengan bahaya bencana, maka tidak ada sesiapa pun yang dapat menghapuskannya melainkan dia sendiri. Dan jika ia mengenakan atau melimpahkan engkau dengan kebaikan, maka ia adalah maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menjelaskan dalam ayat ini bahawa Allah sahajalah Tuhan yang berhak untuk melakukan apa sahaja, mentadbir, bertindak, membuat keputusan terhadap apa juga yang berlaku kepada hamba-hambanya. Dan keputusan Allah itu tidak boleh dibangkang, dipersoalkan, dipertikaikan, ditolak oleh sesiapa juga pun. Maka Allah berfirman wa ayyam saskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu hinggalah ke akhir ayat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Wa ayyam saskallah. Al di sini yamsaska pada kata kerja yamsaska di sini yang disebut sebagai mengenakan. Almas dalam bahasa Arab adalah suatu yang lebih umum daripada al lams mengenakan memberi rasa kepada seseorang menimpakan ke atas ke atasnya mengenakan terhadapnya maka itu termasuk dalam almas manakala maksud ad-dur di sini ialah kata nama yang merujuk kepada al-alam wal huzn wal khauf yang merujuk kepada sesuatu yang berbentuk kesakitan, keperitan, kesedihan, ketakutan, kebimbangan atau apa sahaja yang menyebabkan atau yang menjerumuskan membawa seseorang kepada kepadanya. Sama juga nas' merujuk kepada kelazatan, keseronokan, kegembiraan, ketenangan dan apa juga yang membawa kepadanya. Kalimah al-khair merujuk kepada apa sahaja yang mengandungi manfaat atau mengandungi sesuatu yang yang berbentuk kepentingan kita, keutamaan kita. Sama ada keutamaan semasa atau keutamaan pada masa yang akan datang. Maka ayat ini bermaksud sesungguhnya manusia kesemuanya tertakluk di bawah pemerintahan dan kerajaan serta kekuasaan Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Maka apa yang menimpa mereka berupa keburukan seperti sakit, penat, letih, sedih, semuanya ter, semuanya terkandung di dalam sunnatullah di dalam kehidupan ini termasuk di dalam sunnatullah atau ketetapan Allah dalam kehidupan ini. Maka tidak ada sesiapa yang boleh menghilangkannya. Tidak ada sesiapa yang boleh menghilangkan keburukan dan kemudaratan itu melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Sementara apa juga yang menimpa manusia yang berbentuk kebaikan, kesihatan, kekayaan, kecukupan, kekuatan, kemegahan dan sebagainya. Maka Allah lah sahaja. Allah sahaja yang maha berkuasa untuk memberikan kepadanya. Untuk mengekalkan nikmat itu dan kebaikan itu padanya. Kerana Allah sahajalah yang maha berkuasa di atas segala sesuatu. Maka kepada siapakah ayat ini ditujukan? Muslimin, muslimai, antara rahmati Allah. Maka khitab ataupun ayat ini ditujukan kepada sama ada ditujukan kepada Nabi SAW untuk atau bertujuan memperkukuhkan keyakinan baginda semangat baginda dalam dakwah dalam dakwahnya supaya baginda lebih lebih kental dan bersemangat menghadapi kejahatan para musuh. Seperti mana boleh juga difahami bahawa ayat ini ditujukan kepada sesiapa sahaja yang sesuai untuk ditujukan kepadanya. Di antara perkara yang menarik untuk dilihat di dalam ayat ini seperti mana yang disebut oleh Al Imam Al Syekh Muhammad Syed Tantawi rahimahullah menukilkan daripada pengarang tafsir Al Manar beliau mengatakan bahawa di antara kehalusan balaghah Al Quran yang penuh dengan kemukjizatan ini apabila kita melihat sesuatu yang dibentangkan oleh Allah dalam ibarah ataupun dalam bentuk yang ringkas tetapi sangat padat yang menggambarkan keindahan keindahan bahasa dan kata-kata. Walaupun pada masa yang sama ia kelihatan seolah-olah menyalahi peraturan dalam bahasa dari sudut asalnya. Contohnya dalam ayat ini apabila Allah menyatakan tentang ad-dhur wa yamass kallahu bidhur bidhur di sini bermaksud kemudaratan. Maka lawan kepada kemudaratan itu ialah adalah an-nafa' atau ataupun kemanfaatan tetapi Allah tidak menyebut wa yamsas bi binafin tetapi Allah menyebut wa yamsas bi khairin sebagai lawan kepada dur sedangkan kalimah khair yang diterjemahkan sebagai kebaikan bukan kemanfaatan tetapi kebaikan lawannya ialah bi syarrin iaitu keburukan maka khairin lawannya syar. durin lawannya nafin tetapi dalam ayat ini Allah tidak me, me, tidak mengikut penggunaan asal dalam kalimah dur yang lawannya nafa dan khair lawannya syar. Maka apakah hikmah di sini? Disebutkan bahawa untuk menyatakan bahawa ad-dur wa yamsas ka bidurrin bahawa kemudaratan sesuatu yang mendatangkan mudarat yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala itu tidaklah merupakan syar bukanlah merupakan suatu keburukan pada hakikat. Bermaksud sesuatu yang mudarat itu tidak semestinya buruk. Bahkan kemudaratan itu boleh saja menjadi suatu terbiah, suatu didikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan ujian kepada ujian daripada Allah kepada hambanya agar ia kembali kepada Allah, agar ia berakhlak dan beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Alangkah indahnya bahasa Al Quranul Karim. Qul qawli hadha wa al azim li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.